to another videos. It's monkey no get gitko na sana so pa diyan Somoian. Angir pa ni gitko ma biya gitko wag niyo sumi release ka as testing ya. Next mang bini channel ko bijit ka ko jo unet sumda unir ang bijit ka don bo mo mana ya bang gita ko sumi niya gital ko bini gitko release ka as testing ya mo gitka suwa pa ni don ga sumi joke mana biya tamani ko tourist kimena ro one day singer tangan editor mungkin yang tak kau mandirian macam support kat dalam mic mandirian support kat game rupi ramu gimana acik kak acik yang support kau boleh angin bijit kau bawa description box tu ni link kau nak menjok terbang dia semua ni ni git kau rezeki ada sih yang mau git kau dong dia sejuk kak ting kaca tangku parak ting ada ting rambut itu buat diri yang jauh tangku saksi gali tak sejauh di nama jauh di mainnya kau harap cingin. Gak suruh nak play, nak main dengan nak buat singer, nak buat YouTube pun support kat dunia, pun support kat game pun. Beri aku budget kabo, nak semua edit ko, nama dia curi, semua like kabo, share kabo. Ami channel ko subscribe kau kabo, ar like kau kabo, ar description box nak semua check kabo, check kau tunggu kabo, nak check kabo, nak semua description box tu ngah bini link macam tu. Jadi malam ni family mendorong, dia ingin support kabo, mau dah cak kibo, nak semua kat dia ang abuk video, dia mirip bezok. Ani tapi kami kau kabo, pas. Gasual git gasual nak buat mendera support kat jemek pun support kat jemek pun. Kita semua nampak guru like atau share. Mau nak semua dapat cawan pun nama. Karena ada tak cek ibu sekolah tak cek ini mengimna. Ia ambu bijit kabu. Git blowing gak sejuk. Mau perfect juga. Mau nampak kunci nampak terang kau. Mau nak kena nampak sekarang tiada. Mau gak sejuk kat trailer gak sejuk mau apa. Release sendiri gak sejuk. Ia ambu mau yesan dalam video nak semua ni tak cek ini sepanjang mukti lah. Sepanjang mukti lah bye bye. Bye bye. Bye.